Akilah Badrisya binti Fauzian. Saya dari Sekolah Kebangsaan Datuk Muhammad Musa, Kota Semarah, Sarawak. Pada hari ini, saya ingin menyampaikan sebuah syair yang bertajuk Malaysia Tercinta, Irama Hiasan. Aku Melayu, anak Malaysia, lahir di bumi yang kaya raya, bertuah sungguh rasa di jiwa. Hidupku senang, tiada sengsara. Berbilang kaum bersatu padu, Islam dan Buddha maupun Hindu. Hitam dan putih atau kelabu, boleh berpakat mampu bersatu. Darilah Perlis hingga ke Johor, Sabah, Sarawak sama tersungkur. Bumi Malaysia sudahlah masyur, rakyat beramah berbudi luhur. Satu dunia ingin ku lauh, langit Malaysia aku bernaung. Bangga berbakti nama dijunjung, negara tercinta yang ku sanjung. Malaysia.